So saya uh, nak nak tanya uh, satu soalan berkenaan dengan Perikatan Nasional. Uh, mereka telah membuat uh, keputusan untuk mentolak calon mereka di Sabah. Adakah ini satu keputusan yang tidak baik untuk Barisan Nasional ataupun sebaliknya? Kerana ia akan akan ada pertembungan tingkat like lain you no. Know? Berik uh, Barisan Nasional a uh letakkan calonnya dalam dua parti komponen saja iaitu AMNO dan MCA. parti lain termasuk parti tempatan iaitu parti negeri ya eh, yang menyertai ah uh, nasional. Jadi pada saya yang jadi masalah sekarang ialah uh, mereka semua ni asing-asing tapi mereka nak tidur sebantal. Uh, biasanya yang berlaku tidur satu bantal mimpi lain-lain. Tetapi dalam pilihan raya ini saya tengok parti politik ini mereka tidur asing-asing. Tapi mereka nak tidur satu katil. Ha, ini masalah dia. Maksud saya, waktu mengumumkan calon-calon, nampaknya UMNO mengumumkan calon dia sendiri. MCA mengumumkan calonnya sendiri. Parti gabungan yang lain pun mengumumkan sendiri. Dan ada membuat kenyataan terbuka. Contohnya dia uh, star mengatakan bahawa perundingan calon didominasi oleh AMNO yang ini tidak memberikan satu impak yang baik kepada uh, kekuatan Perikatan Nasional itu. Sebaliknya akan digunakan oleh warisan uh, sebaik mungkin untuk mempengaruhi orang ramai bagi menggambarkan bahawa Perikatan Nasional ini bukan satu gabungan yang kokoh sebaliknya rapuh. Walaupun pagi tadi saya pun ada di lapangan terbang bahawa Perdana Menteri yang juga Presiden PBM uh, datang ke Kota Kinabalu uh, dalam keadaan yang saya percaya mendamaikan keadaan sekarang ini di mana kita lihat bahawa dari segi UMNO sendiri uh, uh, masih lagi uh, mengambil tindakan-tindakan yang berani uh, Daripada 31 tambah pula jadi 32 sekarang Yang akan bertanding MCA dalam 4 ada 36 Jadi kalau ada sokongan daripada parti yang lain Selain daripada warisan Pertanda untuk uh, Perikatan Nasional Ataupun Barisan Nasional Sabah ni uh, Untuk menguasai kerajaan Negeri Sabah ni nampak jelas Tetapi kerana teknikal tadi ya Salah teknik dan salah yeah. teknikal ni iaitu mereka mengumumkan secara baksingan dia tidak menunjukkan satu gabungan yang kuat untuk melawan warisan ini. Datuk sendiri kata uh, uh, antara calon-calon parti-parti -calon, uh, mereka membuat sidang akhbar berlainan dan juga tempat yang berbeza dan mungkin akan berlaku pertindihan. Mungkin lima penjuru akan bersaing dalam sesuatu uh, lokasi itu Datuk. Pada pandangan Datuk sendiri adakah akan berlaku persaingan? dan akan menjadi satu masalah dalam parti itu nanti. Kita tengok PBS, Parti Cinta Sabah dan Bersatu. Adakah bahkan berlaku masalah dekat situ Datuk? Ya, maka maka maka, akan datang masalah dari, dari segi siapa nak menang. Sebab apabila uh, pesta demokrasi ini uh, semua orang nak bertanding dengan niat untuk apa? Kalau secara partinya niatnya nak menjadi kerajaan, kalau dari segi pribadinya nak bergelar wakil rakyat. Dari itu kalau mereka semua ni tidak mengorbankan diri mereka untuk tidak menjadi wakil rakyat, parti mereka tidak perlu bertanding uh, untuk bagi laluan yang pasti boleh menang untuk menang, saya rasa akan jadi masalah. Masalahnya ini ialah soal apa? Soal ini. Soal kewangan. Soal kewangan. Soal yang dikata oleh Datuk Samsu tadi tabur. Okey. Ha. Jadi dengan banyaknya calon ni hmm. maka bersaing soal tabur. Tabur ni maksud saya kan saya ada pengalaman di politik Sabah ni dari tahun 77. Jadi What? kalau sekarang ni calon nak menang bukan lagi kerana manifesto hala hal cara, hal tuju perjuangan parti itu. Tetapi berapa apa yang mereka boleh tabur kepada pemimpin-pemimpin kumpulan yang kecil ini. Biasanya di Sabah, pilihan raya ini yang mendapat untung besar ialah ketua-ketua pemimpin-pemimpin kecilan. Ha, yang kononnya ada 20 orang pengundi, ada 50 orang pengundi. Mereka ini yang akan demand atau menuntut kepada calon untuk uh, mendapatkan sokongan, memberikan mereka wang. Sama ada wang untuk membuat satu perkara uh, pesta, minum, makan atau pertemuan. Dari itu pada fasa saya uh, jumlah uh, belanja kewangan dan belah raya di Sabah dalam keadaan sekarang ni sampai lima nama bertanding uh, ini akan melipat gandakan lagi jumlah perbelanjaan calon-calon yang bertanding. Dan kita lihat Dato' sendiri, uh, barisan nasional ataupun kita lebih uh, senang kita sebut perikatan nasional banyak menampilkan muka-muka baru. Kita dapat lihat, kita tahu bahawa Tan Sri Musa Aman tidak bertanding. Adakah orang-orang uh, lama, muka-muka lama sekarang ini tak boleh dipercayai ataupun dah tidak mendapat tempat di hati pengundi di Sabah, Dato'? Dia begini. Uh, pertama... Saya punya pendapat Dan juga pandangan kawan saya yang lain Bahawa uh, Tidak menamakan Tansi Musa Aman ini Untuk jangan menjadi isu Kerana uh, beliau adalah Antara faktor yang menyebabkan kekalahan Kemudian itu Kabarnya beliau juga memainkan peranan Yang sehingga Membebarkan Dewan Undangan Negeri ini uh, Walaupun ada cerita-cerita uh, Lain dari situ, uh, Yang lain Tapi kita ambil uh, dari segi pencalonan tokoh-tokoh muda. Saya nampak muka-muka baru yang ada bertanding tapi tidak mempunyai pendidikan yang tinggi, tidak juga memberi faedah. Itu sebab saya tengok dalam calon-calon uh, di dalam warisan ada yang bergelar profesor. Ha? Dan saya nampak ada dua, dua tiga nama juga yang hebat dalam calon warisan. Tapi dalam calon-calon uh, UMNO dan juga Parti komponen yang nak melawan Warisan ini Dari segi um, Menaikkan Ataupun memberikan Marketing kepada calon itu Dari segi pelajarannya agak rendah ha? Tidak ditonjolkan Sebagai seorang engineer ke Jutera ke apa apa uh, Doktor ke uh, Accountant ke pakar profesional Tak ada Jadi ini uh, dari segi saya Tidak memberi apa-apa faedah pun kalau letakkan muka baru, tapi kelulusan SPM, tak ada pengajian universiti, tak ada latar belakang pengalaman yang hebat-hebat, yang boleh mendorong pengundi nak mengundi mereka. Jadi, muka baru itu juga mesti seiring dengan pelajaran dia, pengalaman dia dan kebolehan dia. Barulah kita boleh menjual mereka kepada orang kampung. Tapi kalau... Ha, hanya sekat FPM, kemudian tu tipu kelulusan ha, ha, Masukkan kelulusan melalui universiti online ha, Tak diterima pakai ha, Ini akan menjadi masalah lah Dan rakyat takut akan benda-benda ni sekarang ni ya. Jadi saya minta uh, pihak yang bertanding ni Tak kira lah parti siapa pun ya, Khasnya daripada AMNO Develop calon itu dari segi namanya Ha, dan juga kelulusan dia Supaya biar kita awal-awal tahu Kelulusan dia ha? Ha? Kalau dia SPM, SPM lah Kalau dia universiti, universiti lah Tak adalah kita tahu apa pun Yang ini mustahak, itu pandangan saya Fiz Datuk uh, yeah. Persoalan masih lagi Bergantung kepada uh, atas Nama Pusat Aman Saya yeah. dapat lihat di dalam uh, Sosial media uh, Adik-beradik bergaduh Uh, macam uh, Anifah cakap Musa tak perlu bertanding bagi calon muda menerajui Sabah. Apakah pendapat Datuk berkenaan dengan uh, saranan yang dikeluarkan oleh Anifah terhadap Musa? Pada saya mudah, keputusan Bumakta itu betul. Ha, Selaku Fungsi, badan perhubungan ha, dan dia selaras dengan ha, kehendak akar Rumbi Amno. Tan Sri Musa ini, ha, kita selalu gunakan bahasa mudahlah. Makan dua kolam. Ha, dia dalam amno anak beranak dia ha, dalam parti bersatu ha, adik dia pula tubuh parti baru dalam PCM jadi dia punya motif apa kalau menang ha, akhirnya kelompok dia juga yang dapat macam dialog yang selalu saya gunakanlah ringgit ke surga siapa bahagia dia dan keluarga dia jadi soalnya sekarang ini itu adalah drama saja serangan antara adik dengan abang Ha? Tetapi dari segi apa yang saya jumpa uh, Dengan Alih-alih UMNO, atas Pagar Selama 24 jam Saya ada di Sabah ni Mereka kata uh, Mereka sokong Mokhtar Menamakan uh, Tan Sri Musa ini Kerana dia dilihat sebagai uh, Dua makan atau minum Dua kolam. Dalam bersatu Anak dia uh, Dan juga kaum kerabat dia Termasuk menantu dia masih lagi atau takat bersatu bertanding di Membakut uh, Dan dia di dalam amno Kerana adiknya tulak tubuhkan PCM Parti RPCS, uh, Parti Cinta Sabah Jadi mereka kata, cukuplah, cukup lah itu Enough is enough Jadi kita lihat Bahawa uh, rakyat dalam tempat-tempat mengundi itu uh, Mereka telah menggunakan satu ayat yang mudah Enough is enough, atau dalam bahasa Melayu Cukup dan cukup lah